Seterusnya, walaupun tidak dinafikan, cukai jualan dan perkhidmatan atau SST bakal beri impak. Namun kesannya jauh lebih kecil berbanding cukai barang dan perkhidmatan GST. Menteri Kewangan Lim Guan Eng bertegas bahawa pelaksanaan SST tidak akan membebankan rakyat seperti GST. Menurutnya, banyak lagi barangan dan perkhidmatan lain yang dikenakan GST namun tidak akan dikenakan SST. Walaupun beliau mengakui sistem cukai GST adalah lebih telus, namun akibat kepincangan penebusan cukai atau refund, ia menyebabkan impak yang besar kepada pengguna. Menteri Kewangan itu tidak menafikan pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST dilihat lebih telus dalam pelaksanaannya. Jelasnya, disebabkan sistem cukai GST yang telus itu, ia menyebabkan kerajaan berjaya mengutip hasil yang lebih banyak berbanding pelaksanaan cukai jualan dan perkhidmatan iaitu SST. Bagaimanapun, beliau menegaskan pelaksanaan GST telah memberikan impak dan tekanan yang meluas kepada setiap lapisan masyarakat, terutama kepada pengguna akhir. Guan Eng pada masa yang sama tidak menafikan pelaksanaan SST akan memberi impak kepada rakyat. Jelasnya, impak kepada SST adalah lebih kurang daripada GST kerana GST mengutip RM44 bilion, sementara SST hanya RM21 bilion, iaitu pengurangan RM23 bilion. Cukai barangan dan perkhidmatan atau GST merangkumi 60% daripada bakul barangan dan perkhidmatan CBI atau CBI Basket of Goods yang berdasarkan indeks harga pengguna atau Consumer Price Index, berbanding dengan cukai jualan dan perkhidmatan SST yang hanya merangkumi 38% daripada bakul barangan CPI. Inilah lampiran yang saya akan edarkan tentang barangan yang dikenakan GST tetapi tidak akan dikenakan SST pada masa kelak. Inilah barangan yang saya nak edarkan kepada saudara-saudara sekalian, iaitu bingkai cermin mata, motosikal bawah 250cc, susu formula bayi, sardin, fee transaksi perbankang, servis penyelenggaraan, insurans kesihatan untuk individu, tiket wayang, taman tema dan juga fee doktor di hospital swasta.